Okay, hai. Sekali lagi bersama dengan saya Daddy Lex. Lama lah tak muncul buat konten. Mungkin terlalu busy kot. Tapi sebelum tu jangan lupa like, subscribe dan share. Okay, kita buat preview ni dulu. Thank you guys. Okay guys, kita dah lama tak buat konten. Konten tentang gadget, tentang motovlog ataupun konten-konten yang macam apa-apa konten lah. Actually saya punya channel ni, kita punya konten adalah boleh katakan konten rojak. Tak ada satu yang perspektif yang kita boleh tetapkan dalam satu-satu kita punya channel. Actually kita punya konten adalah rojak. Okay, actually sebab video ni hari ni, sebab ada member tanya, sebab dia dah tengok satu telemovie yang kita buat, iaitu Cebu Gangster 2022, yang mendapat sambutan. Walaupun kita tahu itu adalah first time kita buat filem, buat telemovie, filem pula. Buat telemovie, filem tu jauh lagi guys. Okay, buat telemovie. Dia tanya apakah gear ataupun equipment yang kita guna untuk menghasilkan telemovie tersebut. Actually adakah menggunakan barang-barang yang high level ataupun high equipment. Actually kita tak pun menggunakan barang-barang high equipment. Kita gunakan yang nak katakan low equipment, taklah, kita gunakan yang medium punya level je. Okay, dia tanya juga adakah menggunakan gimbal. Yes, ada certain shot kita menggunakan gimbal. Macam ni saya gunakan Zhiyun Crane M3. Ada beberapa shot lah memerlukan gimbal, tapi kebanyakan dia 95% kita menggunakan kamera handheld. Actually untuk gimbal kita mostly fokus menggunakan Canon EOS M50. Ini Mark 1 bukan Mark 2, dia Mark 1. Dan menggunakan gimbal Zhiyun Crane M3. Bolehlah siapa-siapa yang nak mendapatkan gimbal yang terbaik di pasaran, saya boleh suggest lah untuk ambil Zhiyun Crane M3 ni, seperti mana yang saya buat review yang lepas. Tetapi ia tak berkesesuaian, agak mengecewakan setelah beberapa bulan saya menggunakan dia, sebab dia bukan specialize untuk kamera brand lain selain Sony. Sony pun ada beberapa jenis Sony yang boleh pakai. Okay, tak tahulah, kita tengok lah sama ada actually daripada segi connection lah, dia punya function trigger apa semua ni tak berfunction untuk Canon lah. Dia macam-macam, dia punya follow focus ni, trigger untuk menu focus, follow focus ni, dia tak function untuk kamera Canon. Actually dia lebih kepada kamera Sony, sebab dia ada satu kabel kat sini yang boleh connection untuk Sony lah. Untuk Canon tak ada. Okay, hopefully Zhiyun dapat settlekan masalah tu. Okay, untuk konten ni sebenarnya saya nak menjawab soalan sahabat kita ni, adakah kita menggunakan equipment yang high level. Tak, kita tak menggunakan yang high level, kita menggunakan yang medium ya. Alright. Okay, ni kita tak tepi dulu. Actually kita menggunakan saya lebih suka menggunakan handheld camera. Okay, macam yang saya pakai ni, ni dia. Right. Okay, ni yang saya gunakan untuk buat telemovie yang hari itulah yang kita anda tengok. Sebelum ni memang saya ada buat juga yang ni jadi cinema rig untuk dia ada lah full rig untuk dia. Tapi kita sekarang menggunakan Canon EOS R yang kita dah buat full rig ataupun yang handheld lah, nak cerita handheld. Alright, handheld lah. Okay,
apa yang saya gunakan kat sini adalah berasaskan kamera Canon EOS R, dan saya akan terangkan satu-satu lah apa yang kita gunakan dekat sini. Alright, body macam biasa Canon EOS R. Kita gunakan body Canon EOS R sebab dia adalah full frame camera, right? So kebanyakan aksesori dekat sini kita gunakan daripada brand Smoric, macam top handle, body case, apa semua, side grip, mounting apa semua, rod, panggil apa ni, chest holder, chest holder, boleh katakan rata-rata Smoric right. Ada juga macam part-part lain macam Tilta. Okey, macam Matchbox ni kita gunakan Tilta, mini follow focus ni kita gunakan Tilta, right. Okey, untuk battery V-mount ni pula kita gunakan dia brand daripada China, tapi bagus kualiti dia, bagi saya suka tengok sebab dia banyak soket yang boleh kita cucuk kat sini. Alright, USB apa semua, DC port, D-tap. Okay. Dan untuk bateri saya gunakan FX Lion. Alright, FX Lion ni yang the best one lah bateri yang kita dapat, sebab walaupun kecil-kecil dia, dia boleh tunjukkan monitor, nampak lah. Okay, sekecil-kecil dia boleh tahan selama 16 jam directly use lah. Okay, sebab saya connectkan banyak barang kat sini. Okay, apa yang anda semua tengok, kamera, monitor, okey, ni macam ni, kamera, monitor, dengan Axon Cine Eyes ni, semua saya connectkan di ni lah bateri FX Lion ni ataupun V-mount bateri ni. Actually semua menggunakan function power daripada FX Lion, right. So inilah setup yang saya buat sebagai handheld rig ataupun cinema rig. Dia agak berat tapi stabil. Kita goyang semua ni memang tak ada yang bergoyang. Kita buat berlari sekalipun tak payah nak risau, sebab Smoric telah cipta satu equipment dia jenis yang memang betul-betul fit lah. Kita buat actually bab aksi untuk berlari sekalipun dia tak ada bergoyang ke bergegar ke apa semua bagai kan. So inilah yang saya gunakan. Okay, why saya gunakan Matchbox, kenapa saya tak directly use lens ni tanpa menggunakan Matchbox. Saya menggunakan Matchbox sebab kadang-kadang kita shoot dalam keadaan cuaca yang agak panas. Kadang-kadang flare daripada cahaya tu dia macam satu yang silau lah, macam mana saya cakap, siapa tak faham sangat, sekolah tak tinggi SPM buruk right. Dia ada flare, so kita menggunakan Matchbox lah. Itu untuk yang siang. Actually malam-malam kita tak pakai lah Matchbox ni. Gila nak pakai Matchbox malam-malam kan. Kalau nak pakai boleh juga, kalau nak mengelakkan cahaya yang macam cahaya lampu jalan ke apa ke, boleh juga, tak ada masalah. Tapi saya tak pakai lah. Dan kalau malam pun saya tak gunakan lens ni. Actually saya gunakan lens RF 24105 mm L lens, USM lens. Actually saya boleh gunakan dia untuk siang. Kalau malam saya menggunakan RF 35 mm, right. Saya gunakan RF 35 mm. Kadang-kadang saya gunakan ni M50 ni, gunakan lens 16 mm Sigma 16 mm sebab dia lebih sesuai untuk low light lah. Kalau yang 105 RF ni boleh, tapi masih menampakkan noise pada video yang kita buat lah, sebab dia actually dia tak berapa functionally untuk low light ataupun cahaya yang agak malap, memerlukan backup cahaya lebih. Okay, tapi dia memang terbaik lah untuk penggunaan di siang hari.
Alright, ni yang saya gunakan. Dia agak berat sehingga saya timbang hari tu pun kalau dah full rig macam ni almost 5 kilo lebih. Inilah benda yang nak diusung berlari 10 kilo. Right, ambil kau. Nah, okay, benda ni dah nak diusung 10 kilo. Okay, macam senjata pula. Tak apalah, senjata lah. Okay, kita tunduk sikit, tak nampak mendongak video. Okay, inilah kita gunakan. Dan kenapa saya memilih okay, untuk monitor saya menggunakan Atomos Ninja 5 ataupun Atomos Ninja V. Inilah dia. Okay, Atomos Ninja Ninja 5 ataupun Ninja V. Sebab macam mana cakap, resolution dia lebih cantik lah. Dia lebih nampak real dan natural yang sama yang kita tengok daripada kamera. Apa yang kamera nampak, apa yang color semua yang sebenar daripada kamera, ia adalah dia keluarkan yang sebenar di monitor Atomos Ninja. Sebelum ni saya pernah gunakan viewer 5.5 inci kalau tak silap. Boleh lah nak kata tak cantik-cantik, cuma saya tak berpuas hati dengan dia punya coloring yang agak nak cuma cakap nak kata menipu tu taklah menipu kan, tapi kurang daripada kehendak yang saya nak lah. Right, sebab saya perlukan betul-betul untuk selaraskan ISO, shutter speed. Saya nak tahu benda tu sama tak dengan yang dekat lens dan monitor lah. So that's why saya pilih Atomos Ninja. Harga dia dah dalam 1000 plus, saya pun lupa lah. Okay, dalam 1000 lebih lah. Okay, untuk untuk mic saya gunakan Komica. Kalau untuk shoot yang agak jauh, saya menggunakan boom mic lah. Right, saya tak gunakan shotgun mic, saya gunakan boom mic yang saya sambung ni directly ke Saramonic wireless mic. Dia boleh kita jadikan sebagai boom mic ataupun vlogging mic lah. Right, so setakat ni rasanya macam ni je lah kan. Lupa pula, kenapa saya gunakan Aksun Cine Eyes ni ataupun wireless monetize, video monetize ni. Apa nama dia, apa siapa tak tahu. Orang panggil dia apa saya tahu, JJ ikut pasang atas dasar kegunaan kepentingan untuk saya monitor rakaman video daripada jarak jauh masa tengah syuting. Kadang-kadang cameraman jarak dia 100 meter ke depan kan, ataupun 50 meter ke depan. So actually saya sebagai director kadang-kadang boleh duduk di satu tempat mungkin yang tak nak berpanas, kalau buah kemah ke buah bangunan kan. So saya dapat monitor apa yang cameraman buat, ataupun saya sendiri sebagai cameraman, helper saya ataupun pembantu saya boleh monitor daripada belakang. So saya connection ni lah. Saya menggunakan Aksun Cine Eye 2S ataupun 2S. Saya lupa tadi pasang HDMI kabel ke ni lah monitor. Actually dia boleh sambung kan. So di sini untuk kegunaan cameraman dan di monitor belakang untuk kegunaan pengarah ataupun helper saya lah. Right, dia boleh connection terus ke handphone ataupun ke tablet. Macam saya gunakan tablet Samsung Tab. Okay, so ataupun iPad kita boleh connection sebab menggunakan apps dia lah, apps yang ada pada Aksun lah. So kita boleh download dekat Google Apps. Right, so guys, rasanya kali ni yang boleh saya jawab setakat ni, dan inilah yang saya usung masa buat penggambaran. Kalau travel tu saya tak bawa actually dia berat nak gila.
So saya memang bawa mirrorless MB50 saya dan gimbal lah untuk travel. Melainkan kalau ada permintaan untuk buat apa perancangan ataupun yang shooting yang statik lah, yang tak banyak bergerak, so memang saya bawa lah. Tetapi kalau untuk travel vlog ataupun shooting yang banyak pergerakan, travel ke Hulu Kilir, memang saya tak bawa lah. Berat guys, kalau tahan macam ni dalam 1 jam boleh pegang dengan kontrol dia punya manual focus. Sebab saya suka pakai manual focus guys, saya tak suka pakai sebab kenapa saya pakai fokus ni, sebab saya tak suka autofocus. Kalau ambil video saya suka menggunakan manual focus, sebab saya boleh fokus di mana yang saya nak. Kadang-kadang kalau autofocus ni dia akan bawa diri, mana dia nak fokus dia pergi situ. Kita tak boleh nak control apa yang kita nak. So kalau macam saya lebih sukakan manual focus, sebab saya boleh control menggunakan ni lah, mini follow focus ni lah. Right, saya tengok monitor, saya boleh fokus di mana yang saya nak. Right, so hopefully terjawab apa yang persoalan sahabat kita tadi tanya. Lain tak ada rasanya. Inilah yang saya gunakan untuk filmmaker ataupun untuk static video shoot yang saya buat lah. Ni yang saya gunakan. Okay, actually banyakkan barang daripada Smoric, Tilta, Komika, Atomos Ninja, kamera EOS R. Tu lah. Kalau nak ambil yang terbaik, yang high level saya cakap tadi kan, untuk buat filem, actually kalau betul-betul nak buat satu video ataupun filem yang boleh diiktiraf oleh Netflix, kalau betul-betul nak terlibat dengan media TV apa semua, kamera dia bukan ni guys. Dia ada satu lagi ataupun ada 2 lagi kamera Canon yang saya tahu. Kalau Canon lah saya tahu, macam EOS R5 ataupun R5C. Dan yang paling high level Canon yang size ni adalah Canon C70 ataupun C70. Itu adalah kamera yang diiktiraf oleh Netflix untuk rancangan TV ke apa segala bagai kan. Macam ni saya gunakan untuk job biasa-biasa lah. Sebab kalau EOS R ni ataupun M50 dia tak boleh dalam list untuk Netflix ataupun senarai equipment yang pihak media terima lah. So hopefully the next time saya kalau ada rezeki lebih, saya memang berniat nak dapatkan satu kamera yang boleh diiktiraf oleh media TV lah, untuk rancangan TV apa semua, kalau ada rezeki kan. Kalau tak rezeki, macam ni lah dia keadaan dia kan. So guys, hopefully sahabat kita tadi dapat terjawab soalan dia. Inilah yang saya gunakan. Kalau nak ikut cara macam ni, bagi saya, kalau tak ada kepentingan tu janganlah. Ia agak membazir. Tetapi saya dapatkan semua ni pun sebab atas dasar kepentingan kegunaan saya bekerja. Sebab saya banyak bekerja menggunakan kamera ataupun video kamera. So nak dapatkan kamera yang high class tu, ya jadi memang usung kan. Tu memang tak larat lagi lah. Tu memang jauh lagi di perjalanan tu. Right. So guys, inilah apa yang saya gunakan. So jangan lupa guys, like, subscribe dan share. Okay, so bro, hopefully boleh terjawab lah soalan yang you tanyakan kat saya. Apa yang saya gunakan, equipment apa yang saya gunakan. Actually apa yang kita gunakan tu tak penting. Apa yang penting adalah hasil kerja kita. Actually kita tengok, walaupun tak menggunakan equipment yang macam ni, ada yang buat short film menggunakan handphone je. Right, menggunakan handphone je tapi boleh buat short film.
Siapa cakap tak boleh? Boleh kan? Dia bukan atas dasar equipment, dia atas dasar macam mana kita nak ubah sesuatu tu ataupun edit sesuatu tu untuk apa yang kita buat. Tak semesti you nak gunakan kamera yang high level ke apa kan. Actually ada yang buat filem menggunakan kamera handphone, ada yang buatkan short film menggunakan kamera handphone. Cantik, kualiti dia cantik. Tak tahu silap ada kat YouTube lah, diorang menggunakan kamera handphone sebagai the main camera untuk buat short film diorang. Okay, Mas Saleh buat. Yang lain saya tak sure sangat, mungkin saya tak perasan lah. Tapi yang saya nampak itu video daripada baratnya lah. Dia buat short film menggunakan kamera handphone. So apa yang pasti kat sini, apa yang kita pakai itu tak penting. Yang penting adalah cara kerja kita, macam mana kita hasilkan sesuatu, cara editing kita. Walaupun video tu macam mana sekalipun, kita edit cantik memang cantik lah, right? So guys, sekali lagi jangan lupa like, subscribe dan share. Dan thank you kepada semua penonton yang dah support kita selama ni. Kita dah cecah 1000 lebih subscriber. Kita barulah, kita tak berapa aktif sangat. Okay guys, hopefully stay safe, stay home. Kalau kata tak ada benda nak buat tu, stay lah home. Ya, bekerja selamat bertugas dan hati-hati amalkan SOP, amalkan kebersihan di rumah, di tempat kerja dan di mana jua. Right, so guys, thank you, love you all.